fid dharain amin. Min ayatihi malakutus samawati wa ma fiha minal kawakib. Dan tanda-tanda kekuasaannya, yakni kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah kerajaan langit dan berbagai galaksi yang ada padanya. Ia adalah tanda kekuasaan terbesar. Sesiapa yang mendapatkan semua keajaiban bumi, siapa yang mengenali ataupun mengetahui semua keajaiban bumi tetapi tidak mendapatkan keajaiban langit, sesungguhnya dia belum mendapat apa-apa. Bumi, lautan, udara dan semua benda selain langit dibandingkan dengan petala langit tidak ubahnya seperti setetes air di lautan. Jadi nak bandingkan keagungan ciptaan Allah di langit ini dengan di bumi. Jadi di bumi ini sangat sedikit. Seumpama setetes air dibandingkan dengan lautan. Jadi apa yang ingin dia sebut pada kita, keagungan ciptaan Allah itu lebih ketara lagi jika kita rajin merenung ke langit. Kemudian perhatikanlah bagaimana Allah mengagungkan perkara langit dan bintang-bintang di dalam kitabnya. Beberapa kali dia bersumpah di dalam Al-Quran dengan menggunakannya seperti firman-Nya. Ini Allah banyak kali dalam Quran Allah bersumpah dengan langit. Di antaranya firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, was-sama'i dzatil buruj. Was-sama'i dzatil buruj, demi langit. Waw wal qasam, demi langit dzatil buruj yang memiliki gugusan bintang-bintang. Demi langit dan yang datang pada malam hari. Was-sama'i wat-tariq. Was-sama'i wat-tariq. Demi langit dan yang muncul pada malam hari, iaitu bintang-bintang. Demi langit yang mempunyai jalan. Was-sama'i dzatil hubuk. Was-sama'i dzatil hubuk. Dzatil turuq. Dan demi langit yang memiliki jalan-jalan. Ataupun memiliki pintu-pintu. Wa futihatis sama'u fakanat abwaba. Bila akhirat nanti, bila dibuka langit, maka menjadilah ia berpintu-pintu. Kelihatan berpintu-pintu. Kemudian, dan demi langit serta pembinaannya. Was-sama'i wa ma banaha. Wal-ardi wa ma tahaha. Was-sama'i wa ma banaha. Demi langit dan binaannya. Dan sebagian fasir mentafsirkan ma dengan makna man. Was-sama'i wa man banaha. Demi langit dan Tuhan yang membinanya. Kemudian Allah bersumpah lagi demi matahari dan cahayanya di pagi hari. Ini objek langit, matahari. Allah bersumpah dengan objek langit. Demi matahari dan cahayanya di pagi hari. Dan demi bulan apabila mengiringinya. Wasyamsi wadduhaha wal qamari idza talaha. Dan sungguh aku bersumpah dengan bintang-bintang yang beredar dan terbenam. Fala uqsim bil khunnasil jawaril kunnas. Maka aku bersumpah, kata Allah, dengan bintang-bintang. Al-jawaril kunnas, yang beredar dan yang terbenam.
Wa innahu laqasamun law ta'lamun azim. Sesungguhnya benar-benar ia merupakan satu sumpah yang agung, yang besar jika kamu mengetahui. Wa najmi idza, dan aku bersumpah dengan bintang, dan maka aku bersumpah dengan masa turunnya bahagian-bahagian Al-Quran. Sesungguhnya sumpah itu adalah sumpah yang besar kalau kamu mengetahui. Ini ayat dalam surah Al-Waqi'ah. Surah Al-Waqi'ah. Fala uqsimu bimawaqi'in nujum. Wa innahu laqasamun law ta'lamuna azimun. Cuma di sini dia terjemah di sini mengambil terjemahan sebahagian mufassir yang beri makna mawaqi'un nujum, iaitu penurunan Al-Quran itu fasa demi fasa, ayat demi ayat. An-nujum, mana an-nujum itu memberi maksud juga peringkat demi peringkat. Tapi sebagai mufassir mentafsirkan fala uqsimu biwaqi'in nujum, aku bersumpah dengan tempat turunnya bintang-bintang. Dan inilah yang menjadi syahid di bawah ayat ini. Jadi kalau kita terjemahkan sebagaimana terjemah oleh penterjemah ini, maka dia tidak merujuk kepada pembahasan kita. Jadi seeloknya dia terjemah mengikut penafsiran yang memberi makna mawaqi'un nujum, iaitu masaqitiha, tempat jatuhnya, tempat muncul dan juga tempat jatuhnya bintang-bintang. Maka aku bersumpah dengan tempat turunnya bintang-bintang. Sesungguhnya sumpah itu adalah sumpah yang besar kalau kamu mengetahui. Anda telah mengetahui bahawa keajaiban status money, yang makna sebelum ini dia telah pun membentangkan kepada kita betapa takjubnya, betapa hebatnya ciptaan Allah yang dapat kita perhatikan pada air mani, status air mani itu. Jadi kata dia, anda telah pun mengetahui bahawa keajaiban status mani yang menjijikkan itu tidak bisa diketahui oleh generasi terdahulu dan generasi yang kemudian. Padahal Allah, namun Allah tidak memakainya untuk bersumpah. Jadi walaupun status mani itu sangat hebat ciptaannya, tapi tidak ada dalam Quran Allah bersumpah dengan air mani yang untuk menyatakan ciptaannya. Sebaliknya, Allah banyak bersumpah dengan objek-objek langit, dengan langit, ciptaan dari langit. Maka bagaimana pula dengan sesuatu yang dipakai Allah untuk bersumpah, bahkan Allah mengaitkan rezeki dengannya, rezeki dengan langit, dan mengisbatkan kepadanya. Sebagaimana firman-Nya, dan di langit terdapat sebab-sebab rezeki kamu, dan terdapat pula apa yang dijanjikan kepadamu. Jadi apa yang nak cerita kepada kita di sini adalah, jika sekiranya air mani yang mengkagumkan bila kita kaji sebagaimana dibentangkan sebelum ini, tapi Allah tidak bersumpah dengan dia. Bayangkanlah langit-langit yang mana Allah Ta'ala bersumpah dengan dia ini, maka lebih-lebih lagi lah perlu untuk kita menzahirkan kekaguman. Kerana Allah Ta'ala sendiri pun bila dia bersumpah menggambarkan bahawa kerana sumpah ini, orang tidak akan bersumpah kalau benda itu tidak besar, tidak hebat, ataupun jika dia tidak hebat, tidak lebih hebat daripada yang lain-lain. Jadi Allah Ta'ala sendiri bila dia bersumpah dengan langit, dalam ayat yang bukan satu, bukan dua, cukup banyak menunjukkan bahawa sememangnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala ingin untuk kita mentadabbur, merenung, berfikir
tentang kejadian-kejadiannya di langit supaya kita bertambah yakin dengan kekuatan dia, keesaan dia, kemampuan Allah Subhanahu wa taala. Jadi di antaranya Allah mengaitkan langit ini dengan rezeki. Iaitu dalam ayat surah Az-Zariyat ayat 22, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa fis sama'i rizqukum," dan di langit rezeki kamu. "Wa ma tu'adun," dan juga apa yang dijanjikan kepada kamu. Jadi maknanya para ulama mentafsirkan fis sama'i rizqukum yakni sababu rizqukum. Fis sama' maksud rezeki ialah hujan, dan di langit terdapat rezeki kamu, yakni turunnya daripada langit dan turunnya air hujan yang menjadi sebab yang takdirkan Allah bagi rezeki kamu. Di mana dengan turunnya hujan, bumi menjadi subur dan menumbuhkan pokok-pokok untuk kamu makan, untuk kamu berteduh, untuk dimakan oleh ternakan-ternakan kamu. Dan begitu juga apa yang dijanjikan juga dari langit. Maknanya ketentuan tertulis Lauhul Mahfuz juga berada di langit atas sana. Bila Allah Ta'ala mentakdirkan kemenangan kepada kamu, takdir itu turun daripada langit. Allah juga memuji orang-orang yang merenung penciptaannya. Allah juga memuji orang-orang yang merenung ciptaan Allah di langit. Sebagaimana Allah Ta'ala berfirman dalam surah Ali Imran, وَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Ini menceritakan tentang ulil albab. Di antara sikap ulil albab ialah mereka memikirkan pada ciptaan Allah di sekenap alam langit dan juga bumi. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab. Sesungguhnya pada penciptaan langit dan juga bumi dan perubahan peredaran malam dan siang, benar-benar terdapat tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang yang mempunyai hati yang bersih, ulil albab, yang memiliki akal dan juga hati yang bersih. Siapa mereka itu? Kata Allah, alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan. Orang-orang yang senantiasa mengingati Allah, sama ada dia ketika dia berdiri ataupun ketika dia duduk ataupun ketika berbaring. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, dan memikirkan, merenung ciptaan Allah di langit dan juga di bumi. Lalu mereka melafazkan, Rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina adzabannar. Wahai Tuhan kami, tidaklah engkau menjadikan semua itu, semua ini sia-sia tanpa tujuan untuk makhlukmu. Subhanaka, maha suci engkau ya Allah. Faqina adzabannar. Maka selamatkanlah kami, peliharalah kami daripada azab api neraka. Rasulullah SAW bersabda, Wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha. Celakalah bagi orang yang baca ayat ini. Ayat-ayat ini tetapi tidak memikirkan. Riwayat Imam Ibn Hibban dalam sahihnya. Yakni maksud Nabi itu ialah melewatinya, makna dia baca saja melalui ayat itu tanpa memikirkan. Wailun, kata Nabi. Dia akan menghadapi kerugian, kebinasaan, kecelakaan. Allah juga mencela orang yang berpaling darinya. Dan kami menjadikan langit itu sebagai atap untuk pelihara, sedang mereka tetap berpaling dari segala tanda-tanda kekuasaan Allah yang terdapat padanya. Surah Al-Anbiya ayat 32. وَجَعَلْنَا السَّمَاءَ سَقْفًا مَحْفُوظًا وَهُمْ عَنْ آيَاتِهَا مُعْرِضُونَ. Dan kami menjadikan langit, kata Allah,
sebagai binaan seumpama atap yang kukuh. Atap yang kukuh, yang terpelihara. Namun mereka tetap berpaling daripada memikirkannya ataupun merenungkannya. Semua lautan dan bumi bila dibandingkan dengan langit, sungguh terlalu jauh. Ia adalah langit yang kukuh lagi terpelihara dari perubahan sehingga tiba ajalnya, sehingga kiamat. Selagi belum datangnya kiamat, maka binaan ataupun objek-objek di langit tetap akan kukuh, tanpa akan bergoyang, tanpa akan pecah, tanpa akan jatuh dan sebagainya. Oleh sebab itu Allah menamakannya dengan yang terpelihara. Jadi sebab itu ayat tadi Allah menyebutkan saqfan mahfuzah. Bagaimana firman-Nya yang lain, dan kami menjadikan langit itu sebagai atap yang terpelihara. Sebagaimana firman-Nya tadi, yang kami menjadikan langit itu sebagai saqfan mahfuzah, atap yang terpelihara, tembumbung yang terpelihara. Allah berfirman lagi, dan kami bina di atas kamu 7 buah langit yang kukuh. Wa banaina fawqakum sab'an shidada. Surah An-Naba ayat 12. Dan kami binakan di atas kepala kamu, di atas kamu 7 lapisan langit shidadan yang kukuh. Wa qala antum ashaddu khalqan amis sama' banaha. Kemudian Allah Ta'ala firman lagi, apakah kamu yang lebih sulit penciptaannya ataukah langit? Allah telah binanya, dia meninggikan bangunannya lalu menyempurnakannya. Antum ashaddu khalqan amis sama'a banaha rafa'a samkaha fasawwaha fanzur ila malakut litara ajaibal izz wal jabarut. Maka perhatikanlah kerajaan langit agar anda mengetahui berbagai keajaiban, kemuliaan dan keperkasaan Allah Subhanahu wa taala. Janganlah anda mengira bahawa makna memperhati. Jadi Allah Ta'ala suruh kita perhati. Jadi perhati itu bermakna, maknanya adakah perhati saja ataupun perhati untuk mengambil iktibar, untuk merasai kekuasaan Allah, kewujudan Allah, kekuasaan Allah, keesaan Allah. Lalu kita beriman kepada Allah dan seterusnya kita menjadi hamba Allah yang sebenar-benarnya. Jadi sebab itu kata pengarang kita, perhatikanlah kerajaan langit agar anda mengetahui berbagai keajaiban, kemuliaan dan keperkasaan Allah. Janganlah anda mengira bahawa makna memperhatikan kerajaan langit itu ialah dengan sekadar mengarahkan pandangan mata kepadanya, lalu anda melihat birunya langit dan sinar cahaya bintang. Kerana binatang pun bisa melihat dengan mata kalau melihat sekadar itu saja. Melihat, lalu kita lihat, oh langit biru. Oh di sana ada matahari. Oh di sana ada bintang. Oh di sana ada bulan. Sekadar itu saja. Tidak berfikir. Tidak sampai kepada mengenal Allah. Kalau lihat sekadar itu, kata Imam Ghazali, binatang-binatang pun lihat juga. Jadi seandainya hal ini yang dimaksudkan, niscaya Allah tidak memuji Ibrahim AS dengan firman-Nya. Jadi sekiranya yang dimaksud oleh Allah itu adalah melihat saja, melihatlah tanpa ambil iktibar, itu tidak ada hebatnya, tidak membezakan kita dengan binatang. Tak perlu Allah Ta'ala memuji Nabi Ibrahim pun. Dia Nabi Ibrahim AS, di antara perkara yang dia selalu lakukan ialah memahati dan merenung kebesaran Allah di langit. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ard." Demikianlah kata Allah, kami perlihatkan kepada Nabi Ibrahim tanda-tanda keagungan kami yang terdapat di langit dan juga bumi. Dan kami memperlihatkannya agar Ibrahim itu termasuk orang yakin.
Jadi waliyakuna minal muqinin, kami perlihatkan, kami beri ilham kepada Nabi Ibrahim supaya merenung kerajaan Allah di langit. Waliyakuna minal muqinin, supaya dia menjadi dari kalangan orang yakin. Jadi tujuan merenung itu adalah untuk mencapai keyakinan. Bagaimana Allah Ta'ala menyebutkan dalam surat At-Takasur, 2 keyakinan. Kemudian ditambah satu lagi dalam surat Al-Waqi'ah. Dalam surat At-Takasur disebut ilmal yaqin dan juga ainal yaqin. Dalam surah Al-Waqi'ah pula, di hujung surah disebut dengan haqqal yaqin. Jadi step dia itu. Permulaannya kita mendapat keyakinan melalui ilmu yang kita pelajari. Kemudian diikuti dengan keyakinan yang mana hasil daripada kita melihat sendiri, kita merhati sendiri. Dan keyakinan dengan melihat sendiri itu lebih kuat daripada keyakinan yang kita perolehi daripada ilmu yang disampaikan oleh orang lain. Al-khabar kal-mu'ayyanah. Laisa al-khabar kal-mu'ayyanah. Dalam hadis ini menyebutkan tidaklah apa yang kamu dapat daripada perkhabaran itu sama dengan apa yang kamu dapat dengan memerhati, dengan musyahadah, mu'ayyanah, musyahadah, dengan menyaksikan sendiri. Jadi hari ini kita mengetahui tentang akhirat, tentang syurga, tentang neraka daripada perkhabaran Rasul. Dan akan tiba satu hari nanti kita sendiri akan melihat syurga. Dan orang kafir mereka sendiri akan melihat neraka pada ketika itu. Jadi keyakinan itu akan bertambah daripada ilmu yakin kepada ainul yakin. Kemudian naik lagi kepada haqqal yakin apabila kita merasai sendiri. Apabila kita masuk dalam syurga. Merasai nikmat syurga. Bila seseorang itu dimasukkan Allah dalam neraka, dia merasai sendiri kepanasan. Kalau sebelum itu dia melihat neraka. Sangat mengerikan. Kemudian dia dibawa masuk dalam neraka. Maka haqqal yakin. Jadi semacam kita tengok gula lah. Kita tak pernah makan gula, tak pernah tengok gula. Orang cerita kepada kita tentang gula. Di sana ada satu makanan nama gula. Jadi kita pun tanya dia, gula ni macam mana? Kata dia, gula ni dia warna putih. Jernih. Lalu kita kata, oh kalau macam tu, dia seperti garam. Dia pun kata lagi, tidak. Garam masin, gula ni manis. Seperti madu. Oh, kita gambarkan. Begitulah, setakat itu gambaran tentang gula. Kerana kita belum melihat gula dan belum merasai. Jadi minda kita tentang gula itu minda tasbih. Andaian. Kita membandingkan. Mengkiaskan, membandingkan. Mengandaikan. Begitu begini. Sehinggalah bila dibawa di depan kita gula. Oh, ya gula ni putih. Ataupun jernih seperti garam. Tapi saiznya lebih halus. Daripada garam kasar contohnya. Dan putihnya pun tidaklah. Jernihnya itu beza sikit daripada garam. Tapi pengenalan kita tentang gula itu melebihilah daripada sekadar diceritakan sebab kita dah lihat sendiri. Tapi bila saat kita ambil gula letak atas lidah, itulah kita merasai sendiri hakikat gula. Oh begini. Walaupun manis tapi tidaklah betul-betul manis seperti madu. Jadi begitulah haqqul yaqin. Kita belajar sifat-sifat Allah daripada alim ulama kita tentang Allah. Tapi tak cukup sekadar itu. Allah Ta'ala suruh kita lihat sendiri dengan mata kepala kita kebesaran Allah yang ada di depan kita. Bahkan ayat-ayat tentang af'alullah, kejadian-kejadian Allah lagi paling banyak dalam Quran. Paling banyak dalam Quran ayat-ayat tentang af'alullah. Sebab itu Allah Ta'ala suruh kita lihat matahari. Allah menyebutkan matahari, bulan, bintang. Allah menyebutkan berulang-ulang kali dalam ayat yang ratusan. Mungkin mencecah ribuan ayat. Ayat tentang af'alullah. Yang dia menjadikan kamu berpasangan. Dia menurunkan hujan. Dia melimpahkan barakah. Dia menimpakan azab. Itu semua af'alullah.
kisah-kisah yang dibentangkan Allah, kisah-kisah orang baik, apa yang mereka balasan untuk mereka, kisah-kisah orang neraka balasan untuk mereka, itu semua af'alullah yang mana Allah Ta'ala suruh kita belajar, kita mengkaji, kita merenung, dan di samping kita dapat mengenal Allah, akan membina tamadun, akan bina kemajuan. Jadi sebab itu Islam ini dia tidak boleh tidak boleh dipelajari dalam pustakaan saja. Ya, dia tidak dipelajari dengan pustakaan. Sebab itu Al-Quran tidak turun dalam bentuk buku. Buku itu disalin kemudian mushaf. Tapi Al-Quran itu turun dalam bentuk wahyu selama 23 tahun yang kebanyakan ataupun sebahagian besarnya dikaitkan dengan peristiwa-peristiwa. Itu sababun nuzul. Turun wahyu yang pertama pun bukan turun ketika mana Nabi berada dalam rumah. Turun ketika Nabi bersuluk dan berada dalam di gua Hira. Ada ayat-ayat turun ketika di medan perang. Ada ayat turun ketika yang ditanya oleh sahabat. Ada ayat turun ketika Nabi dicabar oleh orang Yahudi ataupun orang musyrikin dan sebagainya. Jadi sebab itu ulama yang betul-betul menjadi sandaran adalah ulama yang dia berada di lapangan. Jadi sebab itu kita perhatikan imam-imam mujtahid. Mereka bukan pustakawan, imam-imam mujtahid. Mereka adalah orang yang mengembara. Imam Syafi'i sebagai contoh, imam kita. Dan dia mengembara, dia belajar di Mekah, kemudian mengembara ke Madinah, kemudian mengembara lagi ke Yaman, dan kemudian mengembara ke Baghdad, ke Iraq, Baghdad, kemudian mengembara ke Mesir. Ya, sebab tu fatwa-fatwa ada itu, fatwa-fatwa yang berpijak di bumi nyata. Dan bila kita baca kaedah taghayyurul ahkam bi taghayyuril azminati wal amkinah, berubahnya hukum hakam dengan perubahan tempat-tempat dan juga masa, zaman, maka itulah Imam Syafi'i. Ada qaul jadi, ada qaul qadim. Yang tak boleh diubah, tak boleh diubah. Tapi kalau fatwa dia boleh diubah, kerana dia menemui dapatan-dapatan yang baru, maka dia ubah fatwanya itu. Jadi sebab itu hidup. Ya, tapi orang pada ini, banyak kita perhatikan, para asatizah sendiri dalam beri jawapan pun dia hanya menakal, dia rujuk. Dia terlalu setia dengan kitab dia, padahal fatwa ni tidak boleh. Wallahu'alam, banyak biasa juga membaca. Mengajar boleh kitab, tapi kalau fatwa ni dia tidak boleh rujuk pada kitab semata-mata. Ya, fatwa ini mesti dilihat pada orang yang bertanya. Dan juga dipanggil situasi keadaan semasa itu. Kerana mungkin latar belakang itu. Sebagai contohnya, seorang bertanya kita, Ustaz, apa hukum makan temikai? Jadi kalau kita nak jawab, kita boleh jawab lah. Kita kata, temikai halal lah. Makanan halal. Tapi kalau halil fatwa yang sebenar, dia akan tanya, kenapa kamu tanya soalan itu? Kenapa kamu tanya soalan itu? Lalu dia pun menjelaskan, saya baru balik jumpa doktor, Ustaz. Doktor kata, saya dilarang makan temikai. Baru terdedah. Jadi kita akan jawab macam mana? Dia kata, temikai bagi orang lain halal, bagi kamu haram. Sebab doktor mengesahkan kamu allergic dengan temikai. Kalau kamu makan temikai, kamu boleh buat maut. Wala tulqu bi aydikum ila tahlukah. Jangan mendedahkan diri kamu kepada kebinasaan. Ya. Pandangan tentang demokrasi, nak menghukum demokrasi ini haram. Sebab apa? Sebab mengambil fatwa daripada ulama Arab Saudi. Jadi kita tahu bahasanya mereka hidup dalam sistem beraja. Kalau mereka menggunakan fatwa menghalalkan demokrasi, bermakna mereka menghalalkan rakyat untuk keluar menentang pemerintah.
itu menimbulkan mudarat yang besar kepada rakyat. Akan dihukum oleh pemerintah, akan dipenjarakan dan sebagainya. Ya. Padahal kita tahu bahawasanya cara pelantikan yang sebenar bagi pemerintah itu ialah syura. Itu contoh. Jadi sebab itu tak boleh diimport. Fatwa tak boleh semata-mata diimport masuk daripada negara ke negara ataupun di berzaman dulu, berzaman hari ini, kecuali fatwa-fatwa yang biasalah, fatwa-fatwa semayang dan sebagainya. Itu jawapan yang diulang semula. Tapi kalau isu-isu yang baru, tidak boleh semata-mata dirujuk kepada jawapan yang telah diberikan yang lama. Jadi itulah dipanggil pentingnya tadabbur. Yang pentingnya tadabbur di lapangan, bukan saja hidup belajar dalam bilik tertutup tanpa kita keluar untuk untuk merenung, memerhati sebagaimana disuruh oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada ayat-ayat yang cukup banyak. Allah Taala nak kita ni setia dengan alam, memerhati kebesaran dia di alam ini. Di samping kita dapat mengenal dia, dan kita dapat dipanggil membina ilmu, kemajuan, meniru sistem yang Allah Ta'ala bentuk di alam. Sebab itu kita dapati kapal terbang, baru ni pun dapati macam mana burung dia nak landing. Sebiji macam mana kapal terbang tu dibuka sayap dia, menahan angin. Jadi manusia yang mencipta kapal terbang tu pun rupanya dia tiru, dia panggil macam mana burung tu. Begitulah juga macam mana orang yang mencipta kapal selam, dia meniru ikan lumba-lumba ataupun ikan paus. Kerana di bawah sana tu gelap. Macam mana mereka nak tahu di depan mereka itu ada bongkah batu ke ataupun ada objek yang mesti mereka elak, maka iaitu mereka gunakan sistem bunyi. Dia akan lepaskan bunyi. Jadi pantulan bunyi itu sampai dekat dia boleh agak di depan tu ada objek. Dia pantulan bunyi. Itu ditiru oleh orang yang mencipta kapal selam. Dan juga begitulah banyak sebenarnya manusia meniru. Kerana mereka memerhati. Orang barat, orang Jepun, mereka memerhati. Mereka mengkaji kekuatan graviti. Jadi kalau kita nak keluar daripada bumi, kita kena ciptakan kenderaan yang boleh mengatasi kekuatan graviti itu. Yang baru kita boleh keluar. Sebab itu mereka berjaya untuk keluar daripada bumi. Kerana graviti ini sangat kuat. Jadi memerlukan kepada roket yang memiliki kekuatan yang melebihi kekuatan graviti tersebut. Jadi bila kita rajin merenung alam, kita dapat ilmu banyak. Tapi sayangnya mereka merenung alam, mereka belum sampai kepada Tuhan yang menciptakan alam. Kerana mereka tersilap kerana mereka buat masa ini, orang-orang barat ini, mereka dipengaruhi oleh ahli falsafah, iaitu ahli falsafah Islam sini, yang mana yang menyatakan bahawa hukum alam ini adalah hukum sebab akibat, bukan hukum adat. Dia panggil itu kita bicarakanlah. Mana kita insya-Allah ada masa nanti kita tengok bagaimana perbezaan di antara ahli-ahli falsafah dan juga ulama ahli kalam, ilmu kalam dalam menyebutkan tentang makna sunnah, sunnatullah, sunnah, makna sunnah dia panggil. Bukan sunnah fiqh ni, makna sunnah. Dia panggil peraturan alam. Yang peraturan alam itu adalah sama ada ia bersifat kebiasaan saja ataupun dia bersifat lazim, dia panggil. Apakah sememangnya api itu senantiasa membakar ataupun api itu hanya kebiasaan saja membakar. Maknanya kesan, bukan kesan yang bersifat lazim, dia panggil. Jadi kalau saintis hari ini, ahli falsafah, dia kata lazim.
bila-bila masa pun api ini adalah membakar. Tapi bagi Ahlul Kalam tidak, kebiasaan saja. Api ini kebiasaan saja membakar. Maka dia boleh berlaku takhalluf, boleh berlaku di luar kebiasaan, iaitu mukjizat Nabi Musa AS. Api yang bakar itu menjadi sejuk. Jadi sebab itu bila kita biasa begini, benda itu hukum kebiasaan, bukan hukum mu'tamad. Maka kita akan bertemulah siapa yang menentukan kebiasaan itu. Maka jawapannya adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Api ini hanya membakar selagi Tuhan yang menciptanya itu ingin meneruskan kebiasaan itu. Ingin meneruskan kebiasaan tersebut. Tapi jika dia mentakdirkan kebiasaan itu nak dihentikan, maka berlakulah, dia panggil, alamnya akan musnah. Alam ini kebiasaan saja dia berterusan naik daripada timur, turun barat, matahari. Bukan mesti, tak mesti. Dia sebenarnya dia panggil tikrar, dia panggil. Kebiasaan saja. Itu kadang-kadang perlu juga untuk kita berfikir dengan lebih, orang kata apa, lebih rumit. Kerana dengan berfikir dengan lebih rumit itu menghasilkan ilmu. Itu beza di antara pemikiran kalam, mutakallimin, dengan juga kaedah salafiyah lah, yang simple. Akidah ini dipelajari dengan bentuk yang simple. Okeylah, mana kita bagi orang awam tu okey, tak ada masalah. Tapi dia tak akan banyak menghasilkan ilmu. Maknanya kita mengaji selesai di situlah, selesai dalam bilik kuliah. Tapi kalau kita mengaji cara Quran ni, Quran suruh kita tengok. Bila kamu dah kenal Allah Ta'ala, lihat lagi ciptaan Allah. Supaya kamu sentiasa yakin di samping di sana akan ada ilmu-ilmu yang baru yang kamu akan dapat. Jadi insya-Allah nanti kita sambung lagi. Kerana masa pun dah 8 lebih. Okay. Kita sambung lagi insya-Allah. Wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insya-Allah. InsyaAllah. Jazakallah khair Ustaz. Assalamualaikum.